Dah, ini. Ha? Sikit lah. Boleh, sikit. Nanti kita angkat pakai ni nanti beban. Lagi sikit. Lagi sikit lah. Okey. Lagi sikit dah. Okey. Yun, angkat ni Yun. Ha? Angkat ni, aku nak pusing angkat tu. Ni, naikkan. Angkat ni. Cek. Okey. Okey, dah, terus. Apa? Tengok lubang sana, Tam. Angkat tak masuk dalam. Ha? Aku masuk sini lah. Wan. Tap yang tu bawa sini ya. Yang kat sana. Dekat tadi ya? Nak. Tarik sikit. Tarik. Okey. Okey, Bang. Aku balik ke mana? Padu ye. Padu ye. Taruh mana? Risau saya pandai lah. Risau saya tadi lah. Speed tu. Padu ye. Tu tengok grinder pun dah tengok dah. Macam nak anu. Tengok. Dia dah. Dah. Lambat lagi. Dua sen tu ni mondok. Bawa mana dulu? Akan kena atas. Akan kena pergi. Ada bagi dia. Dia mondok. Dia lagi. Oh.